Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyil azim rabbi sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli <coughs> Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir rabbi atmin bil khair Allahumma faqihna bid din wa allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hibzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah Allahumma zidna ilman nafi'a wa alhiqna bis salihin Allah menjadkan kami dari yang Mutaqin. Allah menjadikan kami dari ibadatul Salihin. Allah menjadikan kami dari ulama yang amilin. Allah menjadikan kami dari yang dzinah yang istimewa. Qaulah dan tabi'ah. Amin. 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 Amin الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينِ إِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِ Amin <coughs> Yang dimuliakan Tuan Imam, Alitan Kuasa Surau, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan, Puan-Puan, Sina Jamaah yang dirahmati Allah InsyaAllah dengan izinnya pada malam ini Kita sambung pelajaran Tauhid kita Kitab Jawi, Muka Surat 49 Dari atas baris 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Baris yang ke-8 daripada atas daripada perkataan dan telah lalu sebut orang yang berpegang dengan zahir segala ayat mutasyabihat atau yang jawi ya muka surat 49 baris ke-8 daripada atas kitab rumi muka surat 130 para yang kedua akhir Daripada perkataannya terdahulu telah disebutkan bahawa orang yang berpegang kepada pengertian zahir ayat-ayat mutasyabihat Sama juga dengan tu tadi ya Para yang kedua daripada bawah naik ke atas Muka surat 130 Baiklah perbincangan kita dulu mengenai tentang ya nama-nama Allah Asma'ullah Al-Husna Nama Allah yang Husna yang 99 itu jadi tidak boleh ditambah dan tak boleh dirubah, tak boleh dikurang dan tak boleh di ya ubah-ubah kecuali lah yang dibenarkan oleh syarak. Jadi itulah nama-nama dia yang disebut dalam hadis itu 99 nama. Baiklah dia kata kita sambung. Terdahulu telah disebutkan bahawa orang yang berpegang kepada pengertian zahir ayat mutasyabihat atau hadis-hadis yang mutasyabihat dia menjadi kafir. Jadi kalau jumpa nanti ayat mutasyabihat Yang menimbulkan keraguan dan kesamaran Atau kesamaan Allah SWT dengan yang baru Maka ya Tidaklah kita takwil kepada makna yang layak bagi Allah SWT Jangan terus kita berpegang dengan pengertian zahir ayat itu Kalau kita berpegang dengan pengertian zahir ayat Maka kita menyamakan Allah nanti dengan makhluk Dengan yang baru Itu membawa kepada rosak kita punya akidah Jadi telah lalu dia kata Telah disebutkan Kalau pegang dengan pengertian zahir ayat itu ya Menjadi kafir Wal-Iyazubillah Di sini Jadi di sini dia nak sebut lagi Pengarang kitab kita ni Iaitu lah Syih Sanusi Yang diulas oleh Syih Zainal Abidin Patani di sini hamba sebutkan jalan takwil. Jadi macam mana nak takwil ayat yang mutasyabihat? Takwil itu kita alih kepada makna yang layak bagi Allah. Jangan ada kesamaan Allah SWT dengan makhluk. Kalau tidak nanti ya sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis itu ya uh, tidak jadi apa-apa nanti sedangkan Allah SWT wajib bersifat dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis bersalahan Allah SWT dengan yang baru Jadi di sini hamba sebutkan jalan takwil mengikut zahir dua mazhab Jadi nak mentakwil dua ayat itu ada dua mazhab Yang mana kedua-duanya adalah benar Nak ikut yang satu pun benar, ikut yang dua pun benar Jadi ada dua mazhab cara mentakwil ya ayat-ayat yang mutasyabihat itu mana satu yang kita taklid Bererti kita terlepas daripada kesesatan Jadi kita ikutlah mana-mana Nak ikut nombor satu pun boleh Nak ikut nombor dua pun boleh Jadi yang dua tu mazhab apa namanya Satu daripadanya ialah mazhab ahlus Ahlus salaf Yang pertama dinamakan dia mazhab salaf Salapiah Ahlus salaf Dan yang kedua dinamakan mazhab ahlul khalaf Yang kedua mazhab khalaf Ataupun dikenal yang pertama itu mazhab ataupun ulama salaf. Yang kedua mazhab khalaf itu dikenal dengan ulama khalaf. jadi boleh kita ikut mana mana. Tapi dua-dua ni takwil. Ya. Cuma di segi takwilnya itu barangkali berbeza dia punya pengertian takwil sama-sama takwil tapi bentuk takwilnya berbeza. Jadi dalam hal ini Syekh Ibrahim Al-Laqani ya pengarang kitab Jauharatu Tauhid. Dia ada lagi lepas ini ada satu kitab Tauhid lagi namanya Jauharatu Tauhid. Dia pakai syair saja. Dihurai oleh Ibrahim Bajuri. Jadi syair itu dikarang oleh Ibrahim Lakani. Menghuraikan mensyarah itu Ibrahim Bajuri. Kemudian diterjemah dan dirumikan oleh Ustaz Mujibur Rahman daripada Indonesia Sudah diterbitkan juga yang bahasa Melayunya Nanti insyaAllah kalau lepas ni kita cari kitab tu pula Maknanya kitab tu lebih tinggi pada ni lah Sebab dia ni merujuk kepada Ibrahim Lakhani punya Jadi dalam hal ini Ibrahim Lakhani dalam kitabnya menyebutkan dalam nazamnya dalam syair yang berikut wa kullu nassin aw hamat tashbiha aw wilhu aw fawit warum tanziha nah, jadi Ibrahim Laqani di sebaris saja cakap nak paham pun paham tak paham pun tak paham lah. tapi ada yang mensyarahkan yang mensyarahkan Ibrahim Bajuri namanya dihurai oleh Ibrahim Bajuri jadi kata Ibrahim Laqani bila ayat yang mutasyabihat tu kalau kita jumpa hendaklah kita takwil wa kullu nasin awhamat tashbiha awilhu aw warum tanziha. Artinya setiap nas dalil Al-Quran dan Hadis yang menimbulkan kewahaman atau kesamaran adanya keserupaan Allah dengan kejadian yang baru maka engkau takwilkanlah atau engkau serahkannya kepada Allah serta ya berpeganglah bahwa Allah Maha Suci daripada keserupaan dengan segala kejadian yang baru. Ha, itu kata Ibrahim laqani Apa maksud ayat-ayat mutasyabihat ayat tasbih Maksud ayat tasbih ialah keserupaan Maksud takwil apa pula maksud takwil ialah mengenepikan pengertian zahir jangan diterjemah zahir ayat tu Contohnya nanti kita jumpalah yadullah fauqa aidihim kalau buka kamus yadullah tu tangan tangan Allah mengatasi tangan mereka Astagfirullahal azim. Ha. Yang itu tu kita alih kepada makna yang layak pada Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya takwil. Tapi dalam takwil ni ada dua mazhab, mazhab khalaf dan mazhab salaf tu berbeza di punya kaedah. Jadi itu takwil. Apa makna takwil? Ialah mengenepikan pengertian zahir dan memberikan pengertian yang sebenar. Apa yang layak bagi Allah dalam tauhid. Ha. Itu tuan-tuan dalam tauhid dia teliti Sebab tauhid ni tergelincir sikit saja Rosak ha. Ta takwil yang dimaksudkan Ialah takwil tafsili Jadi yang dimaksudkan yang Cari alih makna Yang layak bagi Allah SWT Itu dinamakan takwil tafsil Takwil secara detail Atau takwil secara terperinci Seperti menyatakan Pengertiannya yang dikendaki apa yang dikendaki oleh ayat itu? Itu namanya takwil. Takwil itu kalau yang begitu ditentukan apa dia makna ayat itu, itu takwil tafsili namanya. Contohnya, yadullah pauqa aidihim ditakwilkan qudratullah pauqa qudratihim. Kuasa Allah mengatasi kuasa-kuasa mereka. Ha, baru layak. Kalau tangan Allah mengatasi tangan mereka nanti timbul kesamaran eh macam mana pula ya Ah, ha, timbul ha, jadi yang begitu tu dinamakan takwil tafsil takwil detail cari makna terus yang layak bagi Allah Subhanahu taala mengikut pendapat mazhab gulungan khalaf takwil yang macam ni ini ulama-ulama khalaf ha, ulama yang kedua yang takwil yang detail ni baik ulama salaf macam mana satu gulungan lagi gulungan khalaf dan salaf baik gulungan khalaf ialah siapa dia pula dia belum lagi diterangkan dia punya salaf nak terangkan gulungan khalaf dan salaf ni siapa gulungan khalaf ialah generasi selepas 500 tahun generasi Islam yang pertama daripada Rasulullah sampai 500 tahun itu dinamakan dia salaf ha itu dinamakan dia khalaf 500 tahun lepas Rasulullah ke atas itu khalaf ada yang mengatakan ini generasi selepas generasi para sahabat dan generasi para tabi'in yang kedua. Ada yang mengatakan lebih daripada 3 generasi, generasi sahabat, tabi'in, tabi'in, tabi'in. Itu 300 tahun. Jadi mentafsirkan khalaf dan salaf ni pun berbeza. Tapi kita ambil yang sedikitlah yang mengatakan 300 tahun. Ada yang mengatakan khalaf ini 300 tahun lebih lepas Rasulullah itu khalaf 300 tahun membawa kepada Rasulullah itu dinamakan dia salaf tapi ada yang mengatakan 500 tahun lepas Rasulullah ke atas itu khalaf 500 tahun membawa kepada Rasulullah itu salaf jadi dua pandangan ini kalau kita nak berpegang kita pegang yang sedikitlah yang 300 tahunlah apa sebab kalau kita pegang yang 300 tahun Orang 500 tahun pun dia setuju Sebab dia pun nak 500 kena 300 juga kan Tapi kalau pegang 500 tahun Yang 300 tahun dia sakat 300 saja 400 dia tak setuju 500 lagi tak setuju Jadi kita pegang yang sedikit Boleh tak tu Kalau ada khilaf macam tu lah Kaedah kita nak berpegang yang mana tak boleh diundi pula nanti jiwa kita lain pula kita nak menguatkan kita punya pegangan jadi kita pegang yang 300 tahun lah sebab 300 tahun orang 500 tahun pun setuju sebab dia lebih lagi dia tentu ada 300 tahun tapi kalau kita pegang 500 tahun nanti yang ulama yang ni pula tak setuju macam contohlah kita sembahyang jamak kasar lah kan ada ulama kata kalau musafir tiga hari dalam perjalanan di tempat tu boleh. Ada ulama kata tujuh hari, ada ulama kata tujuh belas hari. Kita pegang yang tiga hari lah. Sebab yang tiga hari itu orang tujuh hari pun dia ada juga. Yang tujuh belas hari pun dia ada juga tiga hari itu. Ah, Okey lah tu. Kalau pegang yang tujuh belas hari, orang tiga hari wah itu tak boleh. Satunya yang tujuh hari pun tak boleh. Ha, macam tu kaidah kita. Boleh tu ya. Ini saya nak bawa contoh lah. Sama juga dengan sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih ni bila Ramadan ni. Rasulullah katanya 8 rakaat. Sayyidina Umar 20 rakaat. Jadi nak sembahyang mana tu? Yang sikit ke yang banyak? Ha, tu pula itu yang mana nak pilih tu? Pilih yang banyak. Ha, jadi kalau 20, yang 8 pun ada dalam 20. Kalau pilih 8, tak sampai 20. Ha, jadi pilih dua puluh Jadi merangkumi kepada yang lapan Itu kaedah beramal Boleh tu ya ha, Sebab bila kita sembahyang dua puluh Yang Rasulullah yang lapan tu pun ada dalam dua puluh Tapi kalau kita sembahyang lapan Yang Umar punya tak sampai lah Tertinggal lah Umar punya Itu yang bila saya bincang masalah tu tuan-tuan sibuk marah dengan Syiah sebab Syiah tolak Sayyidina Umar. Tapi bila sembahyang terawih kita lebih baik Rasulullah punya dengan Umar punya. Ay, jangan macam tu. Jangan mana lebih baik, pakai saja. Kalau nak lapan, lapanlah. Tapi jangan kata mana lebih baik. Sahabat pun baik juga. Jangan kata pula Umar punya nanti tak baik. Lapan itu lagi baik. Tinggalkan Umar punya. Ada tu orang Syiah seronok lah dia. Oh ni serupa kami dia kata. Umar punya pendapat pun dia tak terima. Ajaga dalam benda-benda yang kecil-kecil ni tuan-tuan dia. Ha, begitu. Jadi orang-orang tauhid ni dia detail satu-satu tu dijaga. Baiklah ini nak mentakrifkan khalaf dan salaf. Katanya serahkan olehmu kata Ibrahim Laqani tadi ya fawid warum tanziha awilhu tu takwilkan takwil tu maksud dekat sini takwil tafsili tapi yang kedua tu dia kata au pawid warum tanziha atau serahkan pada Allah SWT Katanya serahkan olehmu artinya selepas kita takwil ijmali atau takwil ringkas yang menghapuskan kewahaman pada zahirnya tu tadi selepas takwil itu serahkanlah kepada kehendak nas kehendak dalil al-Quran atau hadis yang menimbulkan kewahaman itu kepada Allah Taala serahkan pada Allah Taala yang macam ni ini mengikut cara gulungan salaf Orang salaf dia tak mau mengartikan tepat. Yadu misalnya orang khalab, kudratullah. Yadullah maknanya kudratullah. Itu orang khalab. Orang salaf yadu itu serahkan pengertiannya kepada Allah Subhanahu taala. Kami tak tahu. Ha, macam tu. Ha, jadi itu itu lebih selamat katanya. Yang satu tadi yang takwil tafsili itu lebih kuat sebab jadi pegangan kita, kita pun faham. Tapi yang serahkan pada Allah SWT itu lebih selamat Kalau ulama kata dalam kitab bahasa Arabnya Yang khalab itu akwa, lebih kuat Kita pun, oh itu maksudnya Yadullah manya kudratullah ha. Tapi yang Yadullah kami tak tahu maknanya Itu terpulang pada Allah SWT Kami tak tahu, itu lebih selamat ha. Jadi kalau kita pula nak berpegang macam mana tu Nak takwil ke nak takwil tafsili ke nak takwil ijmali dua-dua takwil takwil tu maknanya tak mau mengartikan cara zahir serah pada Allah Subhanahu taala dan dicarikan makna yang layak pada Allah Subhanahu taala oleh itu kata ulama yang orang salap ini dia tak mau menentukan apa maknanya serah pada Allah Subhanahu taala itu lebih selamat adapun yang ditentukan makna itu lebih kuat tapi belum tentu selamat itu kehendaknya Allah Alam. Ha, jadi macam tu. Jadi yang itu lebih selamat, yang satu lebih kuat. Jadi bezalah dua-dua tu takwil. Orang salap takwil tak mau terjemah secara lahiriah ayat. Wallahu alam Tuhan saya yang tahu. Ayat kata begitu kami beriman sajalah. Ha. Adapun orang khalaf ditentukan dengan yang layak bagi Allah Subhanahu Yadullah ta'ala. Ya dullah, manya qudratullah. Ha, contohnya misalnya Ar-Rahmanu alal Arsi sawa Istawa itu bukannya diterjemahkan cara lahir Dicarikan makna yang layak Istawa itu istaula Memerintah dan menguasai ha, Macam tu. Itu orang khalab Tapi orang salaf Istawa serah pada Allah SWT Wallahu'alam Kami tak tahu Baik tuan-tuan, di sini ada dak Quran yang sekata yang dapat hadiah daripada Saudi yang terjemahan oleh Indonesia tak ada ya. tak ada selamatlah tu. Selamat di sini selamat surau ni. Di rumah ada dak agak-agak. <laughs> ha. Kalau ada di rumah cuba semak ayat 255 suratul baqarah. Kursi yuhu tu. Ayat kursi tu yang kita baca. Kursi yuhu samawati wal ar. Kursi tu Jangan terjemah kursi Kalau kursi nanti Kursi Jadi kata ulama ada mengatakan Kursi itu ilmu Allah Memenuhi langit dan bumi Semua diketahui oleh Allah Ada ulama mengatakan Kursi itu kudrat Allah SWT Meliputi, menguasai seluruh Kursi husama wati wal ar Itu Itu tafsiran ulama Yang letak itu dinamakan dia ulama khalaf Kursi itu ilmu atau kursi itu kudratullah Tapi Quran yang itu tu tuan-tuan cuba perhati kalau ada di rumah Yang terbitan baru kira-kira 3 tahun daripada sekarang Kalau 4 tahun 5 tahun dulu Macam tu tadilah betul lah Yang baru ni ditambah pula Kursi itu ialah mengikut pendapat yang sahih Tempat telapak kaki kanan Allah subhanahu wa ta'ala kalau ada tu pangkah tu takut anak-anak kita baca saya tengok Quran yang paling banyak Di Taman Tun Dr. Ismail Masjid Taqwa Nombor dua yang banyak Di Bandar Utama Masjid Al-Shakirin Di belakang TB3 tu ha, Tapi saya beritahu dah Tuan-tuan ha, kena perhati ha, Ini saja Dia orang nak bagi pada kita kan Hadiah Quran tu hadiah ha, Tu Tengok tu kursi itu mengikut pendapat yang sahih dia buat juga kursi nota kaki di bawah itu mengikut pendapat ulama kursi itu ialah ilmu Allah SWT meliputi langit dan bumi ada ulama mengatakan kursi itu ialah kuasa Allah SWT menguasai langit dan bumi mengikut pendapat yang sahih yang terbaru tu Quran yang terbaru hadiah ni saya pastikan tu 3 tahun sampai sekarang Mengikut pendapat yang sahih Kursi itu ialah tempat telapak kaki kanan Nya Nya itu Allah SWT huruf besar Jadi kalau ada Quran di rumah tu, Tolong padamkan yang Mengikut pendapat yang sahih tu. Takut anak-anak kita nanti Masa kita tak ada Jadi pegangan dia lah Ayang itu tu yang ulama ni kata Ayat-ayat yang itu jangan diterjemah kursi Dah diterjemah kursi itu maknanya kursi tempat letak telapak kaki kanan pula. Nanti orang tanya kaki kirinya letak di mana pula? Pula ada. ada ha, timbul kewahaman. Jadi buang itu. Jadi ulama-ulama salaf dan ulama khalaf dia takwil. Cuma berbeza ulama salaf dia takwil ijmali, takwil ringkas. Tuhan saya yang tahu, kami tak tahu, tak nak terjemahkan. Orang-orang khalaf di takwil secara detail tafsili dicari makna yang layak bagi Allah contohnya macam istawa itu maknanya istaula memerintah dan menguasai aras yadu maknanya qudratullah bukan tangan wayabqa wajhu rabbikal jalali wal ikram wajhu tu jangan diterjemah muka bukan wayabqa zatu rabbika kekal zat tuhan kamu baru sesuai itu orang khalaf. Tapi dua-dua itu mengikut khalaf kuat dipunya takwilan kita pun mudah berpegang dan faham. Tapi mengikut salaf tak berapa dapat dipegang tapi itu lebih selamat lagi. Aqwa dan aslam. Ah begitu. Baiklah itu dinamakan dia takwil ijmali, takwil ringkas itu gulungan salaf. Orang khalaf takwil tafsili cara detail. Gulungan salaf ialah gulungan Islam dalam lingkungan 500 tahun pertama umat Islam kata satu pendapat. Ada yang mengatakan ianya generasi tiga abad pertama iaitu gulungan sahabat 100 tahun, tabi'in 100 tahun dan tabi'in tabi'in 100 tahun. 300 tahun lepas Rasulullah itu dinamakan salaf. Jadi dua pandangan macam tadilah kita ikut yang sikitlah 300 tahun daripada Rasulullah sampai 300 tahun salab 300 tahun lebih sampai sekarang namanya khalab baik gulungan khalab lebih mengetahui gulungan khalab yang kemudian sampai kita ni lebih mengetahui dan lebih teguh lebih akwa lagi kerana segala perkara pada mereka lebih jelas dan lebih rajih, lebih kuat jawapannya kepada pihak musuh jadi kalau ada nak perdebatan nak apa semua ditakwil dengan jelas itu kita pun pegangannya sangat bagus sangat kuat. Wajhu itu bukan wajhu diterjemah, wajhu maknanya zatu rabbika. Wayabqa wajhu rabbika. Maksudnya wayabqa zatu rabbika. Ar-Rahmanu alal arsi Ar-Rahmanu istawa alal istaula alal arsi, menguasai memerintah aras Ha begitu. Ya. Yeah? Itu orang khalaf Jadi lebih kuat dan lebih jelas Sebab itulah penyusunan rangkapan nazam Ibrahim Lakani di atas tadi memulakan dengannya Oleh itu Ibrahim Lakani dalam nazamnya Wa kullu nasin aw hamad tashbiha Au wilhu Ta'wilkan secara tafsil Itu menunjukkan itu lebih kuat dan lebih jelas Baru aw pawit ha, Pawit itu yang kedua itulah salap Jadi disusunkan yang pertama itu lebih kuat Sementara gulungan salaf pula lebih selamat Aslam lebih selamat Kerana yang ada pada mereka tidak perlu kepada penentuan maknanya Sebab bila tak takwil, tak cari makna tertentu, selamatlah Serah pada Allah SWT alam, Tuhan saya yang tahu Itu lagi selamatlah Itu orang salaf yang mana kadang-kadang bukan kalau kita letakkan maknanya tertentu kadang-kadang maknanya bukan wallahu alam tuhan si yang tahu yang dikendaki bagi Allah taala kita tak tahu ha, ya yeah? tapi bila diserahkan pada Allah Ta'ala itu lebih selamat wallahu alam tuhan saja yang tahu jangan diletakkan makna wajhu apa tuhan si yang tahu yadu tuhan si yang tahu istawa tuhan si yang tahu ha, nanti banyak lagi lah dalam ayat-ayat nanti akan dibagikan contoh di belakang tu. Ya. Uh, yunazzilullahu minas sama dalam Quran. Uh, nanti dalam masa bulan Ramadan ni kan. Ha uh, Yunazzilullahu minas sama. Ada uh, kena ada perkataan yang ditinggal Yunazzilu rahmah, rahmatullah. Rahmatullah, rahmat Tuhan yang turun. Kalau Tuhan turun pula nanti dah ada berlembaga pula kan. Ha, uh, jadi macam-macam lah. Jadi banyak sebenarnya ayat mutasyabihat. Kalau kita tengok dalam Quran tu tak ayat mutasyabihat ni 500 lebih. Quran tu kan 6000 lebih tuan-tuan. Kalau nak bagikan Quran tu cara umum lah Suruhan seribu, larangan seribu Janji baik seribu, janji jahat seribu Wa'ad dan wa'id Lepas tu perbandingan seribu Masaluhum, masaluhum tu kan Amsalukum masaluhum masalum perbandingan-perbandingan tu seribu Lepas tu cerita-cerita umat terdahulu seribu Jadi ada enam ribu Jadi bakinya tu ayat mutasyabihat Lebih kurang lima ratus ayat-ayat mutasyabihat banyak dalam Quran tu Lepas itu yang baki sedikit lagi itu nasih mansuh Lebih kurang beratus-ratus lebih kurang lah kan Jadi jumlahnya ada mengatakan enam ribu enam ratus lebih kurang ataupun 6000 hampir 6600 lah. Jadi 500 tu ayat mutasyabihat yang bakinya tu nasih mansuh. Itu pembahagian Quran. Oh, nanti kalau nuzul Quran tu kita bincang tu pula. Oh. Itu cerita Quran pula. Baiklah. Jadi itu gulungan khalaf jadi sebab itulah penyusunan rangkapan nazam Ibrahim Lakani di atas memulakan dengannya dengan khalaf dulu. Sementara gulungan salaf pula lebih selamat kerana yang ada pada mereka tidak perlu kepada penentuan maknanya. Yang mana kadang-kadang bukan yang dikendaki bagi Allah SWT kalau kita tentukan Wallahu Alam Tuhan siang tahu. Mana yang zahir daripada sesuatu yang telah ditakrirkan, yang telah ditentukan adalah dipersetujui oleh gulungan salaf dan gulungan khalaf. Walaupun bagaimanapun, ya jangan diterjemah Jangan diertikan mengikut lahir ayat kena takwil. Dua-dua gulungan ni setuju. Cuma satu ya mentakwil secara detail, satu mentakwil secara ijmal secara ringkas. Tapi jangan diertikan mengikut lahir ayat. dua-dua gulungan ni setuju. Tentang kesucian Allah SWT Daripada segala perkara yang mustahil Jadi Allah SWT maha suci daripada yang mustahil Yang menyamai dengan baru Yang ditunjukkan oleh yang zahir dan uh, yang yang ditunjukkan oleh yang zahir makna secara terjemahan lahiriah ayat dan tentang takwil ijmali dan juga takwil ijmali yang ulama-ulama salaf dia tak mau langsung serah pada Allah Subhanahu taala kerana mereka mengenepikan nas yang menimbulkan kewahaman daripada zahirnya dia tak mau ikut makna zahir yang mustahil bagi Allah Subhanahu taala sebab semua tu kalau diterjemahkan mustahil bagi Allah Subhanahu taala <tuh> Tetapi selepas itu mereka berselisihan pendapat Berhubung ada penentuan maksud daripada Nas itu Atau tiada penentuannya Berdasarkan pada firman Allah SWT Jadi dua-dua ulama salaf dan ulama khalaf setuju Tak mau terjemah lahir ayat Dua-dua setuju di takwil. Cuma berbeza Orang salaf di takwil ringkas Orang khalaf di takwil detail itu saja ijmali dengan tafsili itu saja berbeza dua-dua setuju takwil baiklah mungkin timbul soalan di mana mereka berbeza kerana berbeza mereka memahami ayat Quran sebab dalam takwil ni ayat Quran nak disebut ha ya iaitu surah al imran ayat 7 Wama yang lama takwil lahu illallah warasikhuna pil ilmi yaquluna amanna bih. Surah Ali Imran ayat 7 Jadi berbeza mereka tempat berhenti Berbeza mereka tentang wakaf ayat ni ha. Perman Allah SWT Warrasihu nafil ilmi ha, Ini yang membenarkan mereka takwil Iaitu berhenti Atau wakaf pada pil ilmi Warrasihu nafil ilmi yang mana telah dihubungkan dengan lafaz jalalah iaitu ilah Allah ayat asalnya wama ya'lamu ta'wilahu tak ada siapa yang tahu takwil ayat itu illallahu warasikhuna bil ilmi melainkan Allah dan orang yang mendalam dalam ilmunya jadi di situ mereka berpegang boleh carikan makna yang detail Allah tahu takwilnya dan orang yang mendalam ilmunya dalam Quran pun tahu juga maknanya ulama-ulama jadi di situ diambil hujah dia takwilkan secara detail yadu maknanya kudratu istawa istaula wajhu zatu dan lain-lain lagi lah ha. Hmm. sebab dia baca warasikhu nafil ilmi jadi dia diantapkan kepada Allah ya tak tahu takwilnya kecuali Allah dan orang yang mendalam dalam ilmu pengetahuannya ha. jadi dua Allah dan orang yang mendalam dalam ilmunya jadi mereka takwilkanlah itu mengikut khalaf Ha. Berdasarkan kepada ini maka orang-orang yang dalam ilmunya berkebolehan mengetahui takwilnya. Orang yang sudah mahir yang tahu ilmu tafsir, ilmu bayan, ilmu mantik, ilmu maani, ilmu balaghah, ilmu akidah, ilmu tafsir, ilmu tauhid. Kalau ah, kena tahu semua tu, itu nama ar fil ilmi. Jadi mereka mentakwilkan, mencari makna yang detail. Sebagaimana disebut oleh ayat wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasihu nabil ilmi yaquluna amanna bih surah al imran ayat 7 maksudnya dan tiada ada yang mengetahui takwilnya ayat yang mutasyabihat tadi melainkan Allah dan orang-orang yang dalam ilmunya ya mereka itu berkata kami beriman dengannya itu orang khalaf punya pegangan dia berhenti dengan warasihu nabil ilmi dia wakaf dekat situ Ungkapan yaquluna aman nabi di permulaan ayat tidak ada hubungan dengan ayat sebelumnya atau berhenti yakni waqaf pada perman illallah. Ada pula orang-orang salaf di berhenti lain. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Dia waqaf situ. War rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih. Ha, jadi dekat situ tah yang lain maknanya. Bila berhenti dekat sini maknanya begini Berhenti dekat rasihun maknanya begini Jadi orang-orang khalaf -orang dia baca ayat Quran ni Waqab bil ilmi Orang salaf baca ayat ini dia berhenti dekat Illallah warasihun apil ilmi itu ayat baru pula ha, Itu orang salaf Orang halap dia tidak wama ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna bil ilmi berhenti dekat situ baru yaquluna amanna bi ha begitu jadi bila tempat berhenti lain maka oleh sebab itu cara takwilnya pun berlain tapi dua-dua takwil takwil detail dengan takwil ringkas takwil detail tentukan makna dia sebab mereka rasikhun fil ilmi kalau takwil ringkas Tuhan saya yang tahu itu dia baca warasikhun fil ilmi yaquluna amannabi orang yang mendalam ilmunya maka dia berkata kami beriman semua dengan ayat mutasyabihat ah ha, itu yang timbul perbezaan takwil tu takwil sama-sama takwil tapi takwil caranya tu berbeza takwil ringkas dan takwil detail kerana berpandukan ayat itu di mana mereka berhenti jadi ungkapan yaquluna amanna di permulaan ayat tiada hubungan dengan ayat sebelumnya atau berhenti ada pula ulama-ulama salaf yang berhenti yakni waqaf pada firman Allah innallah dalam ayat itu wa ma ya'lamu ta'wilahu innallah Tuhan yang tahu makna yang sebenar jadi oleh situ mereka tak terjemahkan dan tak mau cari makna serah pada Allah Subhanahu wa taala itu orang salaf tapi orang halaf dia tak berhenti situ. Dia sambung innallahu warasikhun fil ilm. Tuhan yang tahu dan orang yang mendalam ilmunya juga tahu. Itu dicarikan makna yang detail. Berdasarkan kepada ini, makna perman Allah SWT warasikhun fil ilmi yaquluna amanna bih adalah merupakan ungkapan permulaan perman Allah. Ha, jadi mengikut kaul ini Maka tidak diketahui takwilnya secara terperinci Allah saja yang tahu Yang menentukan maksudnya hanya Allah saja Semata-mata bukan selain daripada Allah Kaul ini sejalan dengan kaul gulungan salaf yang mentakwilkan secara ijmali dan menyerahkan makna yang sebenar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, bila jumpa ayat mutasyabihat kita takwil sama ada takwil ringkas ataupun kalau tahu takwil detail, detail. Kalau tak tahu takwil detail, takwil ringkas. Tuhan yang tahu, tapi jangan diterjemah secara harfiah. Kalau terjemah nanti timbul mutasyabihat. Ah macam itulah. Ayat mutasyabihat kira-kira 500 ayat dalam Quran. Baik di sini nanti akan diturunkan dia punya contoh-contoh. Kesimpulannya, apabila terdapat dalam Al-Quran atau As-Sunnah. Jadi Quran ada, hadis pun banyak juga sesuatu yang menunjukkan Allah Ta'ala mempunyai tempat mempunyai ha, tempat itu baru Allah SWT tak bertempat ha, dulu yang kita bincang dulu kan ha, atau mempunyai rupa rupa baru atau beranggauta baru maka ahlul hak orang-orang yang berpegang kepada hakikat maknanya orang hakikat orang ulama-ulama tauhid dan selain mereka selain daripada alul haq kecuali kaum mujassamah kecuali kaum-kaum yang menjisimkan Allah SWT itu daripada dulu dah ada gelaran orang ini dinamakan kaum mujassamah dan kaum musyabbah kaum yang menyamakan Allah dengan makhluk mujassamah kaum yang menganggap Allah berjisim berbadan, berkaki, bertangan, bermuka dan sebagainya dan kaum musyabbah kaum yang menyamakan Allah dengan makhluk lain pada dua ni semua ulama-ulama bersepakat mentakwilkannya kerana wajib ditanzihkan wajib dimahasucikan Allah Subhanahu taala daripada segala yang menunjukkan hal-hal tersebut pada zahir. Ha jadi jangan kita terjemah begitu ayat. Di antara yang menimbulkan kewahaman ayatnya sini dibawakan contoh adanya arah ataupun tempat bagi Allah Ta'ala ialah perman Allah SWT ha, itu Allah dalam ayat kalau diterjemah lahir ada arah ada tempat ada di atas di bawah di kiri di kanan ayat ha, Allah SWT mana ada tempat itu itu semua makhluk yang ada itu suratul Nahl ayat 50 ya khapu rabbahum min pauqihim mereka itu takut kepada Tuhan yang di atas mereka ha, jadi bila di atas semuanya Tuhan itu dia, di atas Bertempat. Jadi ahli sunnah wal jamaah mengatakan kami tidak mengetahui tentang atas apa maknanya min paukihim itu. Tetapi Maha Suci Tuhan ada bertempat di atas. Itu orang salap nama itu ahli sunnah wal jamaah yang salapi. Ha, dia tak tahu apa maknanya Tuhan kata begitu. Dia beriman lahir Quran. Tapi apa maknanya? Wallahu alam Tuhan siang yang tahu. Itu salap. Gulungan khalaf pula berkata Maksud atas itu ialah ketinggian dan kebesaran Bukan tinggi tempat ha, ya? Mereka itu takut kepada Tuhannya Yang mempunyai ketinggian dan derjat kebesaran Bukan di atas Pauqihim itu bukan ha, Itu orang khalaf ditakwil cara detail Oleh itu maknanya Mereka iaitu para malaikat takut akan Tuhan mereka kerana ketinggian dan kebesaran Tuhan mereka. Bukannya di atas mereka bukan. Itu orang kalap. Orang salap, ya dia kata kami tidak mengetahui tentang apa maksudnya min pau kihim. Tuhan saja yang tahu. Maha suci Allah SWT daripada bertempat dan uh, berberpihak berpihak dan berjihad. Itu orang salap. Tapi orang khalaf dia kata Ya maksudnya ialah ketinggian dan kebesaran bukannya di atas. Jadi oleh itu maknanya mereka itu yakni yaqapunna rabbahum mereka itu para malaikat takut Tuhan mereka kerana ketinggian dan kebesaran dan keagungan Tuhan mereka. Itu orang Khalaf. Di antaranya lagi ialah firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ar-Rahmanu 'alal 'arsistiwa surah Taha ayat 5. Tuhan Allah yang pengasih bersemayam di atas aras yang tinggi Atau kalau diterjemahkan Jadi ulama-ulama jangan diterjemah Nanti orang keliru Bersemayam Kalau sebut bersemayam macam mana? Jadi bertempatlah di atas aras bersemayam pula tu. Sesungguhnya Uh, ya yeah. gulungan salap mengatakan kami tidak tahu hakikat yang tertinggi itu alal arsis tawak tu kami tak tahu apa maksudnya Tuhan saja yang tahu dia tak mau terjemahkan ayat itu dan diertikan mengikut lahir ayat itu orang salap tetapi mahasucinya nya Allah berhubung dengan aras Allah SWT tak ada hubungan dengan aras sebab aras juga makhluk uh, itu orang salap sementara gulungan Khalaf mengatakan bahawa maksud dengan tertinggi di atas aras itu ialah memerintah dan memiliki semata-mata seperti yang disebutkan oleh penyair macam syair Arab ada menyebutkan dia memiliki dan memerintah bukan berada dekat situ bukan duduk dekat situ bukan bersemayam di situ kata Khalaf ulama Khalaf macam mana syairnya Qadistawa bisrun al iraqi min ghairi saipin wadamin mihraqi. Sesungguhnya Bishrun seorang namanya Bishir telah memerintah negeri Irak tanpa menggunakan pedang dan tanpa menumpahkan darah. Jadi menguasai Irak dia, tak payah perang-perang dia. Ini cerita dalam syair dulu lah Irak ni tonton banyak dalam syair. Kalau dalam uh, pelajaran kesetaraan Arab Irak ini banyak punya sair-sair. Baik berarti Bishrun telah menguasai negeri Irak tanpa berperang. Jadi macam itulah Allah SWT menguasai aras bukan duduk bersemayam. macam tu. Ar-Rahmanu alal arsistawa tu. Seorang lelaki laki telah bertanya pada Imam Malik mengenai ayat Al-Quran di atas Ar-Rahmanu alal arsistawa. Lalu beliau menundukkan kepala sejenak kemudian berkata Bila ditanya wahai oh, tuan apa maksud ayat Dia pun tunduk Lepas itu baru diangkat jawab Bersemayam itu bukan perkara yang majhul ha. Kaipiatnya tidak dapat digambarkan oleh akal ha. Istawa istawalah Tapi macam mana kaipiatnya kita tak tahu Jangan digambarkan akal Bila gambarkan akal nanti ada keserupaan ha. Ya, yeah? Beriman kepadanya adalah wajib. Ayat itu menyebut macam tu kita wajib beriman. Bertanya mengenainya adalah bid'ah. Jangan tanya macam mana. Ini Imam Malik punya jawapan. Aku sangka engkau ini sesat. Engkau kalau tanya jadi sesat. Jangan tanya benda itu. Sebab Allah SWT tak ada kaipah, kaipah, kaipah itu bagaimana? Kalau bagaimana nanti ada jawapan. Bila ada jawapan itu baru yang dapat kita pikir. Allah SWT tak sampai. Akal kita memikir ha, nah, Dulu kan kita dah sebut Akal kita yang tak sampai memikirkan tentang zat Allah SWT Itulah tauhidnya yang sampai ha, Akal yang tak sampai itu yang sampai Kalau akalnya sampai memikir tauhidnya tak sampai Salah maknanya itu ha. Jadi kaipiatnya tidak dapat digambarkan oleh akal Beriman kepadanya adalah wajib kata Imam Malik Bertanya mengenainya adalah bid'ah Hukumnya haram Aku sangka engkau ini nanti sesat lalu dihalaunya orang itu yang terus keluar keluar dengan sini jangan banyak tanya ni oh, oh, kalau kita macam tu habislah ini garang sangat ni. orang tanya pun tak boleh oh, ada yang tauhid-tauhid itu eh, tuan-tuan tak boleh akal kita tak sampai memikir jadi akal yang tak sampai itulah yang betul kalau sampai nanti tak ber, tak betul nanti ada keserupaan itu Imam Malik Az-Zamakhsyari telah bertanya pada Imam Al-Ghazali Zamakhsyari ini tuan-tuan seorang ulama tafsir dia banyak tafsir tafsir Zamasari lah namanya kalau kita mengaji tafsir ada tafsir Zamasari telah bertanya pada Imam Al-Ghazali mengenai ayat tersebut juga Ar-Rahmanu alal Arsyistawa dan beliau menjawab Al-Ghazali menjawab dengan berkata apabila mustahil engkau dapat mengenal kaifiatnya dan tempat dirimu ya sedangkan engkau adalah seorang hamba maka tidak layak engkau sifatkan Allah dengan tempat atau menanyakan keadaannya kerana dia maha suci daripada semua itu kata al-Ghazali kamu nak tahu kaifiat diri kamu dan tempat diri kamu pun susah kamu nak fikirkan kadang-kadang tak dapat jadi hal Tuhan jangan ditanya kamu diri sendiri pun kamu tak tahu diri itu maksudnya bukan yang badan ni yang roh kita ni yang insan kita ni nah, itu pun kita tak dapat cari itu tahu jadi kalau itu pun akan pernah ada bertanya dulu di mula-mula kitab ni yang Imam Abu Hanifah dengan Dahri itu kan. Dia kata Tuhan orang Islam ni wajib ada tapi ada tidak bertempat. Apa yang ada tidak bertempat ini pahaman salah punya. Kata Imam Abu Hanifah yang nanti aku jawab. Sekarang aku tanya dalam diri kamu wahai Dahri. Kamu ada nyawa tak? Ada. Mana tempat nyawa kamu? Ha itu ada yang baru. Dia kata ada nyawa. Cuba cari tempatnya mana. Itu kata Imam Abu Hanifah yang baru pun ada kamu rasa kamu yakin ada tapi tempatnya aku tak dapat cari. Ini kan pula Tuhan kami yang kadim. Itu yang dalam debat yang dialog dulu kan. Ha, jadi ini kita pun kata Al-Ghazali, diri kita pun kita tak tahu di mana kita duduknya kita ni. Maksudnya roh kita lah Hidup yang badan ni kita tahulah kan ha, Di mana kita ni Jadi bila itu pun kita tak dapat ya Sedangkan engkau adalah seorang hamba Maka tidak layak engkau sifatkan Allah dengan tempat Atau menanyakan keadaannya Kerana dia Allah Maha Suci daripada semua itu ha, Tu Al-Ghazali jawab Bila Sari tanya Sari ni ulama' ulama' tafsir di antara lagi yang mewahamkan dia Allah itu berjisim perman Allah SWT wajah Arab buka dan telah datang Tuhanmu. Ha, nah, tengok bila datang tu kan macam ada benda kan. Jadi apa maksud ayat ini? Ya orang ulama-ulama salaf dikata Tuhan saya yang tahu maksud ayat kami beriman dengan dia. Allah kata wajah Arab buka wajah Arab buka. Tapi orang khalaf Orang kemudian Waja'atu Ja'a telah datang Pertolongan Allah Nasrum minallah Waja'a nasru rabbika Datang pertolongan Tuhan kamu ha. Hmm. Kalau dalam perang apa semua kan Bukan Tuhan datang Pertolongannya dah Datang hmm. sama juga dengan Allahu nurus samawati wal ar banyak tuan ayatnya 500 lebih kurang dalam Quran. Baik itu ayat-ayat Quran suratul fajr ayat 22 dan sepotong hadis sahih dia berbunyi juga hadis yang mutasyabihat yanzilu rabbuna kullalailatin ila samaid dunya hina yabqa sulusul lailil akhir wa yaqulu may yad'uni fastajibalahu may yas'aluni fa utiyahu may yastaghfiruni fa aghfiralahu dalam hadis kalau diterjemahkan Tuhan kami turun ke langit dunia Pada setiap malam ketika tinggal satu per tiga akhir malam Serta berperman bila dia turun Barang siapa berdoa kepada kata Allah Nasaya aku perkenankan Barang siapa meminta kepada aku Nasaya aku memberinya Dan barang siapa memohon ampun kepada aku Nasaya aku ampunkannya Jadi sama dengan ayat tadi Wajah Arab buka dan turun Tuhan kamu Jadi apa maksud? Ya Tuhan datang dalam ayat Quran tadi dalam ayat di atas dan Tuhan turun di dalam hadis tadi mewahamkan Tuhan itu berjisim kalau datang dan turun kerana apabila disebutkan datang dan turun itu tentulah yang datang dan yang turun itu berjisim sedangkan Allah mana ada berjisim. Sementara gulungan Khalaf mengatakan maksud datang itu ialah azab Tuhanmu datang, pertolongan Tuhanmu datang ataupun perbuatan Tuhanmu yang datang yang menyempurnakan azab itu. Dan maksud turun itu ialah malaikat Tuhan Bukan Tuhan yang turun Malaikat-malaikat Tuhan kita Yang berkata dengan izin Allah hingga akhir hadis itu Atau malaikat yang datang dengan izin Allah SWT Begini-begini dia beritahu Nabi kita Muhammad SAW hmm. Ha. Jadi itu orang khalaf terus ditakwilkan yang layak bagi Allah SWT Di antara yang mewahamkan lagi ada rupa Itulah seperti hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad dan dan Bukhari dan Muslim. Apa dia Allah ada rupa Anna rajulan daraba abdahu Panahahu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala inna Allah khalaqa Adam Ala suratihi Kalau diterjemah Allah menciptakan Adam Macam bentuknya, macam rupanya ha, Itu juga tengok Seorang lelaki laki telah memukul hambanya Lalu Nabi sallallahu alaihi sallam Melarangnya jangan pukul dan Nabi bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menjadikan Nabi Adam mengikut rupanya. Ha, jadi rupa Allah tu macam mana ha, Jadi apa maksudnya Ala suratihi Jadi Nabi larang jangan pukul hamba Hamba tu kan keturunan Nabi Adam Nabi Adam tu cipta, ciptaan Allah SWT Ala suratihi mengikut surahnya Jadi orang-orang khalaf Ahli salaf mengatakan Kami tidak tahu tentang maksud rupa itu Ala suratihi tu serah pada hadis lah Apa yang dikendaki oleh hadis itu Hadis Muntashabihat Sementara gulungan khalaf pula mengatakan bahawa maksud rupa itu ialah sifat. Ya, ha. Allah menjadikan Nabi Adam tu mengikut rupanya. Maksudnya rupa macam Nabi Adam lah, mendengar, melihat, mengetahui, hidup. Ha. Tu hamba macam itulah. Berarti rupa itu sifat pada keseluruhan Nabi Adam. Jika sifat Allah Ta'ala itu khadim, maka sifat manusia itu adalah kejadian yang baru. Damir, Haa ataupun ganti nama yang suratihi atau kalau belajar Nahwu pula di hujung tu kan ada ala suratihi itu namanya damir asbabul nazim bahasa Melayu ganti nama lah itu sedikitlah kalau tu tak dapat pun tak boleh ha. hi itu suratihi itu damir itu atau ganti nama dalam lapat suratihi itu kembali kepada Allah dan dalilnya ialah riwayat yang lain yaitu pak Inna Allah kalau Adam ala suratil Rahman ada pula Riwayat lain hadis Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menjadikan Nabi Adam mengikut rupa Tuhan yang pengasih Jadi apa maksud suratihi itu? Sengah ulama mengatakan Damir pada lafaz suratihi itu bukan kembali pada Allah Itu kembali kepada Adam Kembali kepada saudaranya yang jelas terdapat di dalam riwayat yang disebutkan oleh oleh muslim pula yaitu fa qatala ahadukum akahu falyajtanib alwajah fa innallaha khalaqa adam ala suratihi. Jadi surati itu kembali kepada saudara-saudara keturunan Nabi Adam. Jadi dua-dua tu semua tuan-tuan kena cari dia punya dalil-dalil nasnya kalau tidak nanti kita jadi kekeliruan. Artinya apabila seorang kamu membunuh saudaranya Maka hendaklah ia menjauhi muka Kalau nak bunuh, nak pukul, jangan di muka Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menjadikan Adam mengikut rupanya Jadi Adam tu mengikut rupa saudara kamu yang kamu bunuh tu lah Dia sama saja Jadi jangan di sini oh, tu Kalau nak bunuh tu pancung oh, Jangan dipukul, diremukkan muka ni nah, Jadi Masing-masing ada nas dari hadis-hadis yang mutasyabihat itu yaitu rupa saudaranya Oleh itu maka sayugialah hormati dengan memelihara muka Jangan dipukul di muka Sebab keturunan Adam ni sama saja ha, Jadi yang pukul sini Itu maknanya suratihi itu Perman Allah SWT lagi Wa wajhu rabbika yang saya sebut tadi Dan tinggal kekallah wajah Tuhanmu ditakwilkan Wajhu itu namanya zatu rabbika Permana Allah SWT suratul fatih ayat 10 lagi Yadullah pauqa aidihim Ya tangan Allah Taala di atas tangan-tangan mereka Yadu itu ditakwil kepada kudratullah pauqa kudratihim Sepotong hadis berbunyi lagi Inna quluba bani Adam kullaha ka qalbin wahidin baina asbu'aini min asabi'ir rahman Kalau diterjemah Hati seluruh anak Adam ni seperti seketul hati terletak di antara dua jari Tuhan ar-Rahman Bila diterjemah Baina asbu'aini antara dua jari Hati kena di antara dua jari Tuhan macam tu kalau terjemah jari Jadi ulama-ulama kalab ditakwilkan bukan makna jari macam tu Gulungan salaf mengatakan Allah mempunyai wajah dan tangan serta anak jari yang semuanya kami tidak tahu mengenainya. Tuhan saja yang tahu. Sementara gulungan khalaf pula mengatakan bahawa maksud wajah itu ialah zatnya. Maksud tangan ialah kudratnya. Maksud di antara dua jari rahman ialah dua daripada sifatnya itu kudrat dan iradatnya. Bukan dua jari, dua sifat kudrat dan iradatnya. Atau orang khalaf Orang salap Tuhan saja yang tahu, yang tahu. Kami tak tahu apa maksudnya. Ha, begitu. Baiklah selesai tentang takwil. Jadi itulah kesimpulannya dalam ayat takwil. Kalau ada berjumpa nanti ayat ayat mutasyabihat di takwil. Kalau tak nak tak tahu takwil Tuhan yang ta yang tahu jangan diterjemah. Jangan dibuka kamu secara uyi uyi ada uyi pula tu. Ha. Jadi oleh sebab itu tuan-tuan Quran ni pula ada dia punya kaedah-kaedah. Ayat-ayat uh, yang mutasyabihat, lain ayat-ayat yang muhkamat. Ayat muhkamat itu boleh diterjemah ikut lahir ayat. Uh, kemudian selesai itu, kemudian latipah uh, boleh baca habis kan? Tak tak habis akhir, ya sakat itu ajalah lah. Latipah ni ada satu ilmu dia nak bagi, tapi cerita sajalah. Uh, tapi dua muka jadi cukuplah sakat itu. Uh, jadi Selamat menyambut bulan Ramadan lah. Esok tidaklah ya. Tengok bulan esok kan. Ah ha, esok tidaklah. Petang tadi ke? Hari Ahad ataupun. Lah Baiklah insyaallah nanti kita sambung akan datang. Ada tajuk ni latifah ni suatu yang halus yang patut juga kita cermati. Ada benda ni tapi untuk ilmu kita tak boleh nak terus-terus gitu nanti takut kurang tepat apa semua jadi biarlah kita bertenang nanti kita baca masa yang panjang jadi kesimpulannya bila jumpa ayat yang mutasyabihat hadis mutasyabihat kena cari makna yang layak pada Allah kalau tahu itu namanya orang ulama khalaf kalau tak tahu serah pada Allah SWT saja jangan diterjemah lahiriah jadi selamatlah kita nak mengelakkan daripada ya menyamakan Allah ya menentukan Allah itu kadang-kadang orang-orang mujassamah dinamakan Allah berjisim orang musyabbahah, dia kata Tuhan itu kesamaan dengan baru jadi kita tauhid kita salah nanti wal -iazubillah. jadi sakat itu ada soalan ke saya berhenti sakat ini saja Baiklah, kalau tak ada, Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan kashira. Mudah-mudahan kita dapat sambung, nanti akan datang lagi. Kita tangguh dua sakat ini. Dengan tiga kali tasbih, kafarah dengan surah wal-as. Subhanakallahumma biham bihamdika ashadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma Bihamnika ashadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma Bihamnika ashadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusr illa amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr sadaqallahu alazim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh